kera-kera berkeliaran. Okey. Itu. Ini pun nak menyibuk. Tu, aduh. Ni jadi pihak pengurusan buat satu jaring untuk memerangkap kera-kera kat sini. Okey. Tengok kreatif. Aduh bosku. Banyak ekor yang terperangkap. Kalau dia berfungsi. Kita tengok kat atas tu. Ada bapak yang marah. Bapak nak serang. Oh, bapak. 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 Bapak nak selamat, kawan-kawan. Bapak marah. Oh. Cubaan menyelamatkan. Kesian pula tengok. Jaga, jaga adik, dia marah. Aku sedangkan ramah. Saja je. Tengok dia backup kawan-kawan dia. Jangan dekat tau, dia marah. Alik keluar. Haa, tadi kita orang baru tengok. Askar aku tengok. Jaga kawan. Bonik. Dia balas dendam nanti tengok. Tadi dia baru masuk elemen. Dia kejar cik yang tadi. Dia kejar. Tadi dia baru masuk elemen. Dia gigit budak nanti. Siapa letak sangka tu? Itu geng-geng ni letak. Bahaya. Banyak sangat kera. Kenapa dia letak? Kera ni kacau orang. Habis nanti budak kena gigit ke apa ke ha. Anak dia budak. Jangan pergi dekat tau. Oh, dia datang, dia datang. Monyet tu tadi keluar langsung lah. Jom mari kita tangkap sama. Jom. Jom tangkap sama. Jom. Beran. Boleh. Barang bro, lepak petang. Jom lah tangkap. Tapi motor raya. Jom lah. Bawa pisau jadi rainbow, okey. Pancing guna pisau. Bukan jahat. Baca-baca. Bapak besar tu, kalau kena gigit mampus. Jangan.